Alliance General Insurance Company Malaysia Berhad menjadi syarikat insurans pertama menawarkan polisi insurans untuk motosikal berkuasa rendah. Ketua Pegawai Eksekutifnya Zakri Khair, Alliance Motorcycle Plus yang boleh mula dilanggan pada 1 Mei ini adalah polisi bagi motosikal berkuasa bawah 245cc beserta penunggangnya sekali. Alliance Motorcycle Plus meliputi perlindungan kemalangan, RM5,000 untuk kematian dan hilang upaya kekal. Selain turut merangkumi pendapatan hospital sebanyak RM50 sehingga 60 hari dan perlindungan insurans khas yang meliputi banjir, tanah runtuh dan bencana alam. Beliau ditemui media dalam pra-pelancaran Alliance Motorcycle Plus di Ibu Negara. Terdapat kira-kira 13.6 juta pengguna motosikal dalam negara dan lebih 3,000 daripada itu terlibat dalam kemalangan maut tahun lepas.